TV KPM Assalamualaikum, Safiqah. Waalaikumsalam, Ustaz. Apa yang difikirkan itu? Ustaz, saya ni ada masalah. Banyak. Saya dah kusut. Makin hari, makin kusut. Tak selesai-selesai pun. Macam mana, Ustaz? Bersabarlah. Berfikir positif. Uh -huh. Sebab di sana ada jalan penyelesaian bila kita ingin perubahan mari kita persaksikan uh, uh, bersama-sama uh, melihat apa yang akan kita bagi solution untuk masalah ini. Ah baik ustaz, jom kita kita ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton Dirik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafika Hanafi dalam slot Menengah Atas dan hari ini menariknya kita nak belajar berkenaan dengan pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah bertajuk transformasi dalam kehidupan. Bersama dengan kita Ustaz Ayub Muhammad Ali. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz apa khabar? Alhamdulillah saya sihat. Alhamdulillah. Ustaz daripada SMK Section 18, 18 Syah Alam al Selangor. Jadi ustaz, berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini Pendidikan Al-Quran dan al sunnah Transformasi dalam Kehidupan. Saya tengok tadi saya pun kusut ada masalah ni ustaz. Ha, jadi macam mana ustaz pengenalan dipersilakan. Okey. Ah uh, terima kasih. Uh, jadi alhamdulillah pada hari ini saya akan uh, bersama dengan pelajar, murid, -murid okay, berkaitan dengan uh, transformasi dalam kehidupan. Mm -hmm. Jadi uh, sebelum kita lebih lanjut Uh, dalam pembelajaran kita pada hari ini mari kita tengok apakah uh, standard pembelajaran yang kita nak teroka uh -huh. pada hari ini okay. ya. jadi yang pertama uh, kita akan jelaskan pengertian malaikat dan tugas-tugas malaikat uh, sebab setiap perubahan tu dia sebenarnya ada kaitan dengan tugas-tugas uh, malaikat ini ya okey yang kedua uh, Safiqah, ya kita nak menerangkan konsep transformasi dalam kehidupan Okay, transport konsep transformasi atau perubahan dalam kehidupan kita macam mana yang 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 Islam beri untuk untuk masalah uh, jika ada perubahan uh, masalah dan kita melakukan perubahan. Uh -huh. Dan yang ketiga ialah kita nak menjelaskan kepentingan usaha dan ikhtiar dalam melakukan transformasi. Apakah usaha-usaha kita macam Safiqah tadi kan ada masalah contohnya. Jadi apa usaha dan ikhtiar kita untuk melakukan perubahan ini? oke okay. dan yang keempat ialah apa strategi kita nak rancang eh dan usaha untuk meningkatkan kualiti hidup di dunia maknanya kalau sebelum ini kita mungkin uh, contohnya ada masalah ataupun dalam kehidupan kita tidak tidak uh, contohnya jahil ke ataupun uh, dalam keadaan yang daif tetapi kita ingin melakukan transformasi supaya ada kualiti dalam kehidupan begitulah uh, kita akan sebut nanti dalam uh, bincangkan dalam Uh, pembelajaran kita pada hari ini. Jadi oleh sebab itu ya Safiqah ni uh, kita masuk kepada ayat uh, perbincangan kita pada hari ini iaitu surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11. Mhm. Mm Saya rasa mungkin eh uh, Safiqah <laughs> berminat untuk uh, eh baca ayat ini uh, ya. Okay. Ah. Ustaz Danofa kita nak baca okay, sudah Okey, silakan, silakan. Okey. Saya baca surah Ar-Ra'd ayat 11. A'udzu billahi minasy-syaitonir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من امر الله ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له Wahai mereka yang beriman, dan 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 mereka baca beriman, dan mereka yang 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 di sini sebenarnya ada dua poin. Yang pertama ayat uh, yang pertama tadi maknanya bagi tiap seseorang, okey, maknanya antara kita ini okay, ada malaikat penjaga. Silih berganti. Okay, dari hadapan dan dari belakangnya. Maknanya malaikat akan uh, menjaga kita. Okay. Dan mereka ini mengawasi dan menjaganya dari suatu bahaya. Maknanya kita boleh uh, faham di sini, malaikat ni sentiasa menjaga kita daripada kita ditimpa musibah dan sebagainya. Okey. Dengan perintah Allah, ha, dengan perintah Allah. Okey, sesungguhnya Allah Subhanahu taala tidak mengubah. Ini ayat yang kita familiar kita dengarlah. Okey. Inna la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada satu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah Taala menghendaki untuk menimpakan kepada satu kaum bala bencana mungkin contohnya banjir, kebakaran, okey, kemarau dan sebagainya, okey, disebabkan keserahan mereka sendiri, maka tiada siapa pun yang dapat menolak atau menahan apa yang ditetapkan Allah itu. Uhum. Maknanya kita sekadar redha sajalah apa yang Allah Taala timpakan kepada satu kaum itu. Dan tidak ada siapa pun yang dapat menolong dan melindungi mereka selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh, kita boleh faham jenis syafikah ya. Eh? Maknanya uh, sesuatu peristiwa yang berlaku pada suatu kaum itu ataupun musibah sebenarnya disebabkan oleh kaum itu sendiri. Mm -hmm. maknanya di sini kita boleh katakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya uh, tidak akan merubah suatu kaum itu jika mana dalam uh, mereka itu dalam kenikmatan dalam uh, masunya apalagi uh, mungkin harmoni mm -hmm. keislaman Allah tak akan ubah suatu kaum itu okay tetapi jika suatu kaum itu melakukan sesuatu yang selain daripada itu contohnya melakukan maksiat. Mm -mm. uh, tidak taat pada perintah Allah. Maka itu yang dikatakan uh, Allah taala akan ubah nasib seseorang itu. Mm -hmm. Kaum itu. Innallaha la yughayyiru bi biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Mm -hmm. uh, itu maknanya pengertian ataupun maksud ayat tadi. Jadi Baik. maknanya uh, kita boleh katakan bahawa Ayat ini juga di sana ada ayat motivasi yang kita pakai tadi. Mm -hmm. ha, supaya kita berubah. Okey. Jadi saya rasa apa yang penting dekat sini kita kena ambil point innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kita kalau nak ubah diri kita, kita yang kena start dulu. Kita yang kena mulakan dulu perubahan. Jadi saya yakin murid-murid semua dah tahu dah list apa yang kita nak kena ubah daripada malas kepada rajin. Jadi banyakkan list-list tersebut. Kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini. KPM Kembali lagi bersama dengan kami di Didik TV KPM dalam slot menengah atas Dan hari ini kita membincangkan tentang transformasi dalam kehidupan ah, Kalau kita lihat banyak nak kena ubah dalam kehidupan ini Daripada hari ke hari kita nak jadi semakin baik Ha, jadi Ustaz bersama dengan kita Ustaz Ayub pada hari ini Ustaz Kita untuk segmen kali ini Malaikat dan tugasnya Apakah penjelasan daripada Ustaz? dipersilakan? Okay, terima kasih uh, Safiqah uh, Kita teruskan penjelasan kita Tapi sebelum itu ya saya akan jawab uh, Saya nak cerita tentang apa dia intisari ah. uh, Ajak yang kita baca tadi uh -huh. okay? uh, Kita boleh simpulkan intisari Ataupun poin yang, yang pertama Allah Ta'ala memerintahkan Malaikat Supaya mengawasi manusia Okay, mengawasi manusia pada setiap waktu pagi, petang, malam, okay, uh, keadaan tidur dan sebagainya, berjaga dan sebagainya, okay. Uh, daripada ditimpa bahaya, oh. uh, maknanya di sana uh, bukan nak cerita bahawa Allah Swt itu tidak berkuasa uh, menguasai ataupun mengetahui apa yang kita buat, tetapi nak cerita bahawa Allah Taala memberikan tugas malaikat ini untuk mengawasi kita dari segi ditimpa bahaya. Kadang-kadang uh, kita ini, antara ketika ditimpa musibah, kadang-kadang uh, uh, Allah taala akan elakkan okey hmm. melalui malaikat ini. Okey. Okey yang kedua, Allah taala tidak akan mengubah keadaan satu kaum, malah akan menarik okey yang saya sebut tadi nikmat, kemungkin uh, dari segi keharmonian, okey. Uh, mungkin uh, dari segi keterangan tu keamanan, okey? Yang ada pada mereka sehingga mereka mengubahnya sendiri. Maknanya saya nak terangkan di sini, maksud asal ayat tersebut ialah uh, Allah Taala tidak akan uh, mengubah keamanan tadi, okey? Keharmonian tadi ataupun keimanan tadi dia takkan ubah, okey? Maknanya uh, selagi um, uh, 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 kaum itu tidak melakukan perkara-perkara yang uh, mungkar, contohnya uh -huh. ha, mungkin engkar uh, pada perintah Allah. Kalau mereka engkar perintah Allah, nescaya Allah Taala akan ubah sebagaimana yang uh, berlaku pada umat Nabi, Nuh, uh, Nabi Hud AS. oh. ha, asalnya mereka penuh keharmonian, Okay, Allah Taala beri nikmat, tetapi oleh kerana mereka itu engkar, uh, Allah Taala turunkan uh, musibah ataupun uh, ataupun uh, bala kepada mereka bencana. Okey, kemudian uh, ini yang saya nak jawab uh, pendakian Safiqah tadi. Ha. Ya. Apa dia malaikat? Uh -huh. Ah, Okey, malaikat ni uh, biasa kalau kita dengar masa zaman kita sekolah dulu kita kita akan uh, kata malaikat tu daripada cahaya. Uh -huh. Ah, ah Okey, daripada cahaya. Okey, kemudian mereka ni hanya taat pada ta Allah uh -huh. Kalau kita uh, orang kata kadang-kadang kita taat, kadang-kadang kita ingkar. Uh -huh. Tapi malaikat ini dia sentiasa taat kepada Allah taala. Jadi kalau kita tengok takrif di sini, malaikat ialah makhluk yang dicipta daripada cahaya dan tidak dapat dicapai oleh pancaindera. Sebab itu kita tak nampak. Kita tak nampak malaikat ini, okay? Dan malaikat adalah makhluk yang mampu menyerupai satu bentuk yang lain daripada rupa asal mereka. ini pengertian malaikat. Dan malaikat ni ada tugas-tugasnya. Tugas-tugasnya banyak, okay? Cuma kalau kita boleh simpulkan di sini antara tugas-tugasnya ialah Uh, Safika kena ingatlah sebab nanti saya nak tanya Safika. Uh, okey. Baik ustaz uh, saya ingat ni. Okey, ingat atau tidak yang kita bincangkan ni. Okey, ini antara tugas-tugasnya lah. Kalau kita tengok tugas-tugasnya banyak, ada mencabut nyawa, okey, ada meniup uh, okey, ada yang uh, memberi rezeki, okey. Tapi antara yang boleh kita catat di sini sebagai empat sajalah. Okey. Pertama bertasbih kepada Allah Taala. Uh, sentiasa bertasbih ataupun sentiasa taat al kepada Allah Taala. Ha, jadi maknanya malaikat ni situasinya begitu okey Ber, berlainan seperti yang sebut tadi manusia kan kadang kalau imannya kuat kalau contohnya uh, mereka imannya naik dia akan taat kepada Allah taala dan sebaliknya okey yang kedua menyeksa penghuni neraka digambarkan dalam al-Quran ya a uh, dia sangat bengis okey sangat bengis kepada penghuni neraka ini... dan sangat taat kepada perintah Allah Subhanahu taala dia tidak akan eh um, orang untuk engkar dengan perintah Allah taala. Okey. Dan juga yang ketiga ialah memberi salam kepada ahli syurga. Maknanya mengalu-alukan kedatangan mereka, ke okay, uh, kepada ahli syurga, okey, seperti yang uh, digambarkan dalam al-Quran juga, surah az-zumar kalau tidak salah saya. Okey. Dan yang keempat ialah menyampaikan wahyu. Ini yang biasa kita uh, kita dengarlah, contohnya malaikat <coughs> malaikat Jibril kan. Okey, dia menyampaikan wahyu, okey kepada Rasulullah SAW. Okay, jadi inilah tugas-tugas malaikat uh, yang uh, kata orang kita kena ketahui. Okay, sebab nanti dia ada kaitan dengan dengan uh, perubahan itu tadi. Okay, kemudian uh, kita nak kaitkan uh, mungkin kita tak macam apa malaikat dengan perubahan. Uh, kita nak kaitkan apa dia malaikat dengan perubahan? Okay, kalau kita tengok ha, dalam uh, tafsir Fizal Al-Quran, Syed Kutub dia menjelaskan bahawa Allah selalu mengikuti manusia dengan memerintahkan malaikat untuk mengawasi. Yang disebut tadilah, okay, siang dan malam, pagi, petang, tidur atau jaga atau tengah bekerja. okay, sentiasa di, diawasi oleh malaikat. Okay. Uh, yang dilakukan oleh manusia ketika mereka berusaha mengubah diri dan keadaan. Maknanya nak cerita bahawa Uh, perubahan yang kita buat okey sebab uh, kalau ikut maksud yang dalam uh, asal tadi innallaha la yughayiru okay, ma biqaumin okey kaum tetapi kita boleh jadikan dia sebagai uh, motivasi untuk kita bila melakukan perubahan okey jadi mana uh, malaikat tadi okey ketika kita inginkan perubahan malaikat mengawasi okey dan uh, berusaha mengubah uh, apa yang kita pastikan mananya yang kita ubah ataupun yang kita kita jadikan daripada negatif kepada positif itu. Ah mm -mm. okey dan uh, sebab itu dalam keadaan perubahan ini atau transformasi ini kita kena pastikan bahawa mestilah sejajar dengan uh, dengan Islam itu sendiri. Mm. Ah okay. itulah tugas-tugas malaikat ya ustaz eh. Ah okey tugas-tugas malaikat. Hmm. Baik. Okey hmm. jadi uh, ni nak tanya Safiqah ni. Ah, ah boleh boleh. Okey uh, mungkin pelajar pun uh, ataupun murid pun boleh boleh jawab sama-sama. Menunggu -sama menjawab sama -sama lah. ya sama-sama ah, di okay. rumah. Agak-agak uh -huh. uh, Safiqah boleh jawab tak? Okey. Boleh ustaz uh, insya Cuba. Apa dia malaikat? Okey. Kalau apa dia malaikat ni? Malaikat ni uh, adalah ciptaan Allah uh. yang diciptakan daripada cahaya. Yeah. Betul tak ustaz? Okey betul ah. lah. Tahniah bagus <laughs> ya. Okey. Maknanya kita uh, pastikan bahawa Uh, kalau kita tengok uh, ha. tengok luar sikitlah kalau kalau syaitan dijadikan daripada apa daripada api ah uh, daripada betul. api oh, betul. itu okey uh -huh. api kan jadi uh -huh. maknanya uh, kalau kalau malaikat dia boleh cahaya jadi mereka ni sangat sangat apa tu sangat taat kepada Allah taala uh -huh. okey dan uh, boleh sebutkan tak uh, apa dia tugas-tugas malaikat Tugas-tugaslah tugas, -tugas tak kisah lah. mungkin yang kita sebutkan tadi ataupun lain daripada itu pun boleh sama masalah. Okey, okay. uh, tugas-tugas malaikat sebab kalau kita lihat uh, kita hafal kebanyakan 10 malaikat kan Ustaz yeah. kan. Tapi sebenarnya malaikat ni banyak yeah, kan. Okey, uh, tapi apa yang saya ingat daripada penjelasan Ustaz sebenarnya tadi yang pertama uh, bertasbih kepada Allah. Ya yeah, bertasbih uh, sentiasa bagus. Taat kepada yeah, Allah. Ya betul tepat Lepas sekali. Lepas tu mem, uh, menya memberikan wahyu yeah, kan uh, betul. Allah menyampaikan, uh, menyampaikan uh, wahyu daripada kepada Allah Taala. Ya betul. daripada Allah Subhanahu Taala. Ha, ta okay. Lepas tu ada malaikat yang menyeksa penghuni neraka. Ya betul. Ha kan, diikut ha. je apa yang Allah cakap, seksa dan diikutlah apa yang disuruhkan oleh Allah. Eh. Lepas tu yang ketiga dia memberikan salam kepada penghuni syurga. Eh. Boleh Aa. boleh bagi tahu uh, uh, apa tu nama malaikat yang oh. menjaga syurga. Tahu tak? Uh, malaikat ridwan. Ah ya betul. Bagus. Oh, okay. saya saya. Malaikat ridwan. Siapa okay. betul Okey. Maknanya uh, <laughs> bagus eh. Terima kasih. Mm -hmm. uh, saya juga mengharapkan murid-murid di rumah pun sama-sama dapat menjawab seperti Safika jawab. Cukup jelas dan terang dan uh, orang kata terang lagi bersuluh. Oh. Ah, turun bukit lagi berkayuh. <laughs> yeah, Maknanya itu, nak cerita itu jelaslah ya yeah. pertama uh -uh. apa dia malaikat uh -uh. dan apa dia tugas-tugasnya aha uh -huh. okey jadi ya, ustaz berapa markah ustaz nak bagi kat saya ni saya bagi lima bintang <laughs> lima ah. bintang alhamdulillah dan kepada murid-murid juga di rumah saya yakin pasti dapat menjawab soalan yang diberikan oleh ustaz dengan sebaik mungkin ya betul jadi banyak lagi yang kita nak belajar dan hari ini kita nak belajar ah, malaikat tugas-tugas malaikat apa dia dan malaikat itu diciptakan daripada cahaya yeah, kan ustaz okey jadi jom kita berehat seketika kita kembali selepas ini dalam slot menengah atas didik tv KPM bersama dengan kami dalam Didik TV KPM dalam slot menengah atas hari ini bersama dengan Ustaz Ayub Muhammad Ali kita nak membincangkan tentang uh, mata pelajaran pendidikan Al Quran dan As Sunnah berkaitan dengan tajuk transformasi dalam kehidupan saya yakin kita semua murid-murid semua kita semua ada hajat ataupun ada cita-cita nak capai tapi nak cita nak, nak capai cita-cita tersebut kita kena adalah plan dalam kehidupan dan pastinya perlukan perubahan daripada uh, daripada buruk ke arah kebaikan insya Allah jadi ustaz, berkaitan dengan segmen kali ini kita nak membincangkan tentang konsep dan kepentingan transformasi. Dipersilakan ustaz. Okey, terima kasih Safika. Uh, jadi pada uh, hari ini saya nak sambung perbincangan kita. Uh, saya nak uh, kongsi dengan anda eh uh, iaitu uh, dalam ayat yang kita baca tadi iaitu ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusih. Uh, tapi saya nak melihat dia dari segi motivasi, Sapika. Uh -oh. uh, Maksudnya yang tadi itu kita sebut bahawa uh, Inna Allahalayyuka yirumabi kaumin, hatta yayyuka bi amfusim, khusus untuk kaum. Eh, kaum uh -oh. maknanya Allah Taala uh, tidak akan mengubah satu kaum itu daripada kenikmatan, daripada mungkin uh, kekuatan, mungkin keharmonian, keislaman itu. Okay, selagi mana okay, mereka ataupun kaum itu tidak mengubah, Maknanya mereka itu tidak tidak uh, melakukan maksiat dan sebagainya. Tapi yang saya nak uh, kongsi dengan murid-murid uh, iaitu uh, konsep uh, perubahan mengikut ayat ini tapi dari sudut motivasi. Mhm. Uh -huh. uh, ataupun yang kita sebut tadilah bagaimana kita nak menyelesaikan masalah, bagaimana kita nak ingin berubah daripada negatif ke positif eh? dan juga kita boleh gunakan dalam kehidupan kita seharianlah Safika eh. Uh -huh. Okey. Yang pertama iaitu kita kena memulakan perubahan okay. uh, pada diri sendiri dulu. Kalau kita nak berubah, kita jangan suruh orang lain. Ah. Tak jadi. Uh, kita kena mulakan dengan diri kita sendiri. Okay, supaya lebih yakin sebelum mengajak orang lain. Kita kena try dulu. Kita berubah. Maknanya kalau kita contohkan murid-murid uh, mungkin kurang uh, uh, dari segi mungkin uh, mata, mata pelajaran tertentu uh, ah. mereka tidak kuasai. okey cuba dari diri berazam untuk berubah. Ha, itu yang step yang pertama. Uh -uh. Okey. Step yang kedua, Safika ya, kalau kita boleh tengok, kita kena mulakan perubahan uh, secara perlahan-lahan. Jangan ekstrem ataupun drastik. Maknanya contoh kan, uh, kita nak pandai ataupun kita nak uh, menguasai suatu ilmu, okey? Uh, kita tak berehat ke ataupun kita pulunlah orang zaman sekarang katakan. Uh -uh, kan? Kita pula. pulun betul-betul uh -uh. kan? Uh, tapi orang kata hang hangat cak ayam. <laughs> okay. Tak tu saya pun tak pernah pegang. <laughs> kan? Jadi uh, kena pelan lah. Okay, walaupun sukar. Okay. Uh, berterusan supaya kita dapat merasakan perubahan itu. Kadang-kadang Ustaz kalau dong buat drastik dengan Ustaz perubahan tu, tiba-tiba hari esok dah penat dah Ustaz. Ya betul. Sebab kita boleh uh, mengetahui uh, apakah kekurangan pada diri kita dan bagaimana kita nak berubah. Mm -hmm. ha, itu konsep dia tu yang, Okey, itu yang yang kedua. Okey, yang ketiga uh, tidak bertangguh. Uh, jangan tunggu a uh, esok, jangan tunggu lusa. Ah uh, okey, ataupun jangan memberi alasan. Sebab saya teringat ada satu kata-kata orang yang gagal dia memberi alasan. Oh. Hmm. Dan orang yang berjaya dia memberi usaha. Ah uh, boleh pegang tu ah, murid boleh boleh pegang ni eh. Kalau kita memberi alasan itu tanda orang gagal ataupun bertangguh tadi. Sebab kalau kita tengok pun kegagalan kita lah yang lepas-lepas mungkin sebab kita bertangguh atau memberi alasan. Jadi kalau inginkan, inginkan perubahan jangan bertangguh, okay? Lakukan perubahan kerana ia bukan satu yang mudah, okay? dia satu yang sukar. Jadi kena buat secara secara pelan-pelan, okey, jangan bertangguh dan terus buat. Okey, jangan tunggu dah habis sekolah ke whatever lah, apa-apa ya, yang maknanya jangan bertangguh. Dan yang keempat ialah apabila uh, kita berjaya melakukan perubahan, okey, pada diri kita perlu mengulangi perubahan itu sehingga menjadi sebati dengan diri kita. Oh. Ah, ha, sampai dia betul-betul sebati. Okey, menjadi satu budaya kita, menjadi satu amalan lah orang kata sekarang kan, uh -huh. uh, Maknanya uh, okay kita boleh tentukan apa yang yang sepatutnya kita uh, kita kita boleh boleh buat lah, okay, uh, ada perancangan lah, uh, ada perancangan dan dan strategi, uh, mungkin uh, kita juga ada pengalaman-pengalaman lepas, okay. Saya rasa lah Safika, ya. ataupun uh, Safika juga boleh boleh sama satu pendapat dengan saya. Ha -ha. Uh, bila kita melakukan perubahan, okey? Bila kita melakukan perubahan, uh, sebenarnya uh, yang penting ialah azam, okey? Azam dan tekad kita. Betul. Mm. Ah Jadi okay. bila saya apa yang saya faham kan ustaz bila kita ada azam ni pasti kita ada perancangan. Yeah, kan kita betul. tak adalah macam kalau ada azam tu kita buat, buat dia saja yeah, kan. kan tapi mesti ada azam mesti ada perancangan dan ah. kita bertindak ke arah ke arah perkara tersebut kan ustaz. Sebab uh -huh. uh, benda benda perubahan ni bukan satu benda yang maknanya kita boleh buat secara begitu sajalah tak hmm. ada perancangan nak nak berubah aku nak berubah tapi esok kembali kepada asal. Sama je. Ha kan. Uh -huh. Jadi sebab itu Uh, transformasi yang kita nak terapkan dalam ayat ini ialah kita kena bersifat positif. Oh. okey, positif dan uh, melakukan dengan bersungguh-sungguh. Uh -huh. agar tidak menjadi satu uh, satu perkara yang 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 kata orang tu bebanan pula. Okey, masalah tak hilang. Okey. Uh, itu situasinya. Jadi uh, seterusnya uh, kepentingan pula. Kenapa penting? Okay, kenapa perubahan tu penting? Kenapa kita kena buat? Atau dalam bahasa yang mudah kita nak kita nak fahamlah. Kenapa kita kena buat? Ah, okay. Sebab dia bukan uh, bila bila rasa ada masalah kita uh, yang yang negatif lah, masalah negatif lah. Okay, kita ingin melakukan satu yang positif. Kita perubahan tu sebenarnya uh, kenapa kena kita kena buat perubahan? Okay, yang pertama kita nak zahirkan syukur. Hmm. Ah, syukur. Okay, dengan ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah atas apa yang telah mereka usahakan. Sebab dia ada kaitan juga dengan Qadar dan Qadar. Okay? Jadi apa saja yang Allah tentukan, tentu ada hikmatnya. Kita kena redha dan syukur. Maknanya bila kita redha dan syukur, perkataan syukur itu sudah menjadi satu positif sebenarnya. Oh. Ha. Kalau tak, kalau kita tak ada sifat syukur, kita tak akan ada perubahan. Tapi kalau syukur, Alhamdulillah. Ataupun dengan perkataan lain, konaah. Ah okey alhamdulillah dalam peperiksaan saya dapat 50 contoh kan hmm. saya akan datang, masa akan datang saya akan cuba perbaiki hmm. ah syukur qanaah itu sebahagian daripada uh, orang kata uh, Positif lah. Hmm, Maksudnya dia tak berputus asa lah Ustaz. Tak berputus ha, contohnya asa. Contohnya kalau kita kan, ha. saya pun sendiri. Kadang-kadang yeah, ada juga kegagalan dalam hidup tu kan. Tapi kita ada rasa syukur, ada yeah. rasa kenaah tu kita nak cuba. Tambah yeah. baik, tambah baik dan sebagainya betul. kan Ustaz. Okay. Ha. Okay. Yang ke seterusnya ialah mengelakkan daripada timbul sifat putus asa. Ha. Syafiqah <laughs> sudah mendahului <laughs> maknanya. Lho, ha. Orang kata kan. <laughs> maknanya ada isu. Maknanya bila putus asa ni memang tak ada jalan keluar lah. <laughs> orang yang berputus asa ni macam dalam kegelapan dia tak ada jalan keluar dia macam pasrah tak boleh ha, okay Ke, sebab manusia ni pada asalnya adalah orang yang berjaya okay adalah orang yang berjaya maknanya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita ni kalau kita tengok daripada daripada sejarah biologi kita kan ah kan kita ni ber Bersaingan dengan Lain-lain oh. kan Tapi kita sampai dulu oh, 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 oh. Ha, kan? Ha, itu konsep dia tu. Maknanya kita mana ada putus oh. asa Kalau kita buat bodoh je Buat tak tahu je Jadi kita jauh daripada uh, uh, Daripada untuk melakukan perubahan Tapi kalau kita Tidak berputus asa mana kita elak putus asa Dalam diri Selepas melakukan perubahan ini Maka insyaAllah kita akan berjaya okay, Perubahan yang kita akan buat itu Akan uh, maknanya sampai ke destinasi dia lah Hmm. Ah, ha, kalau contoh tadi kalau kita jahil insyaallah kita akan menjadi orang yang berjaya. Hmm. Ataupun dalam kehidupan masyarakat, kita mungkin daif, miskin kan? Hmm. Tak ada ekonomi pun tak berapa ni tapi kalau kita berusaha insyaallah. Okey. Mungkin uh, walaupun tak seberapa tapi kita mampu tersenyum. Hmm. Uh, dan redha dengan apa yang Allah Subhanahu taala anugerahkan kepada kita. Hmm. Ha, ah itu pentingnya perubahan penting ustaz Aa, penting sangat tu okay, untuk berubah okay. ni dalam kehidupan kita. Ya betul betul. betul. Uh -huh. Cuba tengok ada lagi tak poin dia? Oh tak ada eh. Jadi <laughs> maknanya kat sini kita boleh a uh, boleh buat aktiviti, eh, ustaz. Buat aktiviti Aa, lah ataupun uh, nak uji minda ustaz? Nak uji minda Aa. tetapi yang ini saya nak minta murid-murid uh, di rumah kalau boleh uh, kita buat peta minda. Ah peta minda. Ah peta minda. Ustaz dah saya tunjukkan, ke ustaz? Ah okay, boleh. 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 Ya? Saya fikir. Okey. A iaitu Aa, kita uh, kita peta buih. Oh. Okey buih Okey buih ini maknanya kita cuba nak uh, cari apakah uh, apa tu perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Okey uh, tapi sebenarnya kita boleh boleh kurangkan dia punya, dia punya point punya poin tu cuma oh. ini ini sekadar untuk untuk pelajar buat di rumah dan nanti boleh pelajar uh, tunjuk ataupun uh, ni tanya pada guru masing-masing. Uh -huh. Okey uh, adakah jawapannya betul atau tidak. Oh. Uh, tapi Uh, di sekarang di sini saya nak minta Safika jawablah. Ah boleh Ustaz. Ah, Sebab okay. kita ada maksudnya nanti murid-murid akan buatlah peta minda kan yeah, Ustaz. Tengah -tengah ah. tu Shafiqah, ya tengah-tengah uh tu Safika eh. Itu dia punya uh, apalah dia punya uh, perkara yang kita nak tanyalah. Oh okay, contoh kepentingan tanya? ke ataupun ah, okay. sumbangan betul, sebagainya kan Ustaz Ya yeah, betul, uh -huh. betul. Jadi yang uh, pertama kalau kau boleh minta Safika jawab. Okey. Okay? Okay. Safika jawab iaitu <laughs> yang pertama kepentingan melakukan transformasi. Okey. Kepentingan, kepentingan melakukan transformasi Murid-murid ha. ha, Jom sama-sama kita jawab okay. ha, Apakah kepentingan Melakukan transformasi Yang pertama Untuk menzahirkan Rasa syukur kita Ya yeah, ha, Dalam kehidupan inilah Maksudnya Bila dapat nikmat Ke ujian Ke syukur Dan seterusnya -set -set Untuk berubahkan ustaz kan, kan? Ya yeah, uh -huh. tapi nanti bila tulis Murid-murid uh -huh. uh, tulis uh, Tak boleh panjang-panjang Oh iya uh, Takut nanti tak cukup Jadi oh. kena sebut menzahirkan kesyukuran. Ah. Ha begitu. Panjang ah. pun boleh tengoklah tulisan macam mana. Ini uh, kalau point setakat pendek itulah menzahirkan ah. kesyukuran. Tapi dalam yeah. peperiksaan nanti boleh panjangkanlah yeah, kan, sampai. Ya boleh boleh boleh. Mm -hmm. Perbahasan tu nanti kita ada fakta huraian dan sebagainya tu ah. ha, boleh lah. Okey. Mm -hmm. Okey uh, bagus macam tu. Yang kedua ingat tak Safika? Yang kedua ni a um, okey kepentingan kan ustaz? Ha. Kepentingan untuk berubah ni kita nak melakukan perubahan dia kena Uh, disebabkan kita nak melakukan perubahan kepentingan dia adalah untuk mengelakkan rasa putus asa. Ya yeah, betul. Ah uh, rasa putus asa dalam kehidupan. Sebab saya ingat ustaz ada satu ayat kan ustaz Allah kata la tayaasu mir rahmatillah. Allah kata yeah. jangan berputus asa daripada rahmat Allah. Betul betul. Uh, betul. Dalam kehidupan kita anything happen pun apa pun yang berlaku pun kita kena yeah. terus ke hadapan. Wala tahzan inna Allaha wa ah, okay. uh -huh. uh, Jadi okey. Ah jadi maknanya, itu nak sebut tu. okay. jadi dia punya Asasnya yang kita sebut tadi lah, kalau syukur selesai masalah, betul tak? Kita bersyukur selesai masalah. Okey. sebab itu bila selesai masalah, kita akan nampak cahaya untuk kita keluar dan melakukan perubahan. Itu yang disebut transformasi mengikut ayat innallaha Inna Allah <laughs> ada yang terbel, terbel. Inna Allah ada yang terbel, terbel. yang terbel, terbel. Inna Allah ada yang terbel, terbel. Allah yang disebut terbel. asu tadi okey yang terbel, rahmat Allah ada sangat luas kan okey mm -hmm, jadi maknanya yang untuk kita nak berubah okey ada satu lagi ha iaitu uh, kelebihan umat yang melakukan amal soleh Oh. Ah <laughs> ini tak ada dalam ni tapi Lari. sebab dia respon terbuka tapi dia ada kaitan uh. juga. Mana uh. bila kita melakukan perubahan a uh -huh. uh, Safika ya itu uh. sebenarnya amal soleh sebenarnya. Oh. Amal soleh. Uh -huh. Okey. Sebab kita tidak berputus asa. Uh -huh. uh, jadi kalau boleh senaraikan apakah kelebihan uh, bagi umat yang melakukan amal soleh. Kalau okay. boleh satu ke dua ke <laughs> bantu murid murid, murid, lah murid, -murid. umat uh ha. -huh. Uh, sebagai orang kata Uh, apa tu uh, contoh jawapan uh, uh. supaya dia tahu apa apa jawapan yang lain okey boleh Baik. boleh Safika bagi uh, jawapan okey antara kelebihan kan ustaz untuk umat yang beramal soleh ini yang pertama pastinya akan diberikan pahala yang berlipat ganda uh, itu yang pertama uh. yang kedua Allah akan tinggikan darjat mereka dan yang ketiga Allah akan anugerahkan jalan keluar bagi setiap masalah yeah, ya betul uh. cantik sangat ah uh, tepat sekali maknanya uh -huh. Kita jangan kata bila kita melakukan perubahan daripada positif kepada uh, sorry daripada negatif, negatif? kepada positif, positif kita tak dapat apa-apa. Kita Aha. akan mendapat ganjaran pahala. Oh. Ha, sebab kita melakukan amal soleh tu sebenarnya. Mm -hmm. Okey. Dan bila kita bersyukur tadi pun itu pun uh, merupakan ialah uh, uh, kalau kita manusia kita ucap terima kasih. Mm -hmm. Tapi kepada Allah kenapa kita tak ucap terima kasih? Sebab Allah tu Maha Kaya. Ah ha tak luak pun. Okey. Oleh sebab itu kita kena bersyukur. Syukur alhamdulillah apa yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Hmm. Jadi maknanya murid-murid uh, di rumah kalau boleh uh, jawablah seperti yang Sapikah jawab tadi yang kita kongsi sama-sama, okey, iaitu kelebihan ke melakukan transform transformasi dan juga uh, kepentingan eh, sorry, kepentingan Tenlebih. melakukan transformasi ah. dan kelebihan uh umat yang melakukan amal soleh. Amal soleh. Okey. Insya-Allah. Jadi lepas itu boleh rujuk kepada kepada guru masing-masing. Ah betul itu. Itu dia murid-murid, uh, penjelasan daripada ustaz mengenai dengan kepentingan atau kelebihan untuk orang yang membuat transformasi dalam kehidupan. Jadi banyak lagi kita nak belajar tapi sebelum tu kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. KPM Kembali lagi dalam slot Menengah atas Didik TV KPM Hari ini Murid-murid kita belajar Tentang uh, pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah Mengenai transformasi Dalam kehidupan uh, Jadi banyak telah kita belajar Kau Ustaz Malaikat Kepentingan untuk buat Transformasi dan sebagainya Tapi untuk segmen kali ini Ustaz uh, Apakah strategi Pasti kita ada strategi Dan juga pengajaran Daripada ayat sebentar tadi Surah Al-Ra'du Dipersilakan Ustaz okay, Terima kasih Safika Jadi murid-murid uh, uh, Yang saya hormati Uh, bila kita nak melakukan perubahan ataupun transformasi kita ada strategi perancangan uh, kita tak boleh uh, kata orang tu uh, ikut hati rasa hati dan sebagainya kita ada perancangan dan uh, sebenarnya perancangan tu uh, mengikut masing-masing uh, lah. Okey, uh, yang pertama kalau kita boleh kongsikan yang pertama ialah berdoa. Oh. Uh, sebab berdoa itu senjata orang mukmin. Uh, Okey, senjata kita itu doa ni ya. Eh. Doa ni memang sangat Sangat uh, Kata orang tu Number one lah Okey apabila uh, kita ingin melakukan perubahan dan Apa sajalah Kita sentiasa berdoa Kan Kita nak makan Doa masuk Bila air Doa Dan segala-galanya lah Okey uh, Jadi sebab itu Kita kena doa Supaya apa Mesti ada sebab Okey Supaya Bila Allah Ta'ala uh, Okey Kita memohon kepada Allah Ta'ala Supaya kita, Bila kita melakukan perubahan Ke arah yang lebih baik Ha, kalau sama itu tak dikatakan perubahan. Ha, jadi mesti lebih baik. Okey, uh, lebih baik, lebih cantik, lebih kata orang tu lebih maknanya uh, bermanfaat. Okey, jadi doa. Okey, tak kira di mana-mana doa ya Allah ya Tuanku, berilah kekuatan untuk aku berubah. Ha, sebab kita tidak ada orang lain. Okey, hanya Allah Subhanahu taala. Okey, untuk tempat kita ber, bergantung. Okey, yang kedua ialah Uh, ini pun juga satu tips ya Safika eh. Mm -mm. Uh, dan juga murid-murid mulakan dengan yang ringan. Ah oh. uh, di kembali kepada yang asal tadilah jangan ekstrim. yang ringan yang kita mampu buat. Ah uh, okey, mungkin kalau sebagai seorang pelajar apa yang kita boleh lakukan ialah kita selesaikan tugasan yang guru beri. Ah uh, bila tugasan yang guru beri itu tak settle, tak selesai, ah uh, maknanya tak tak ke mana. Okey, tapi bila kita mulakan yang ringan, tugasan guru dulu. Okey, sebelum yang lain. Jadi itu perkara-perkara uh, yang yang uh, memudahkan untuk kita melakukan uh, perubahan dan sebenarnya banyak lagi. Mm -hmm. Okey, uh, ini antara beberapa yang kita boleh boleh berkongsilah. Okey, doa dan juga mulakan yang ringan. Okey, yang kita rasa mampu kita buat. Ah, uh, kalau kita nak nak terus uh, sebab uh, terus kita melakukan perubahan yang yang kata orang tu yang besar-besar, oh. yang hebat-hebat sukar. Okay, contoh kita nak kita kedekut contohnya lah kan. Contoh kita kedekut. Oh. Okay, kita nak jadi orang dermawan. Okay, kita rasanya mulakan ya mungkin sehari seringgit ke oh. esok dua ringgit. Okay, jangan uh, sepuluh ringgit kan. Tapi kalau mampu okeylah. Tapi ini kita mulakan dulu supaya disebati. Okay, sebati dengan dengan kita. Okey, lepas tu yang ketiga ialah istiqamah itu ketiga yang sangat penting. Istiqamah ni konsisten. Ah, tak boleh esok buat, hari ini tak buat. Okey. Ah, terbalik ya. Hari ini buat, esok tak buat. Okey. Ah, konsistenlah. Okey, untuk berubah ke arah kebaikan dengan menetapkan matlamat dan tujuan untuk berubah. Kenapa aku berubah? Ah, mesti ada sebab. Itu kita kita istiqamah ataupun kita konsisten ke arah itu. Okey, itu strategi yang boleh kita kongsi. Kemudian, uh, apakah pengajaran? Okey, pengajaran ayat yang boleh kita ambil daripada yang kita bincangkan tadi. Okey, yang pertama, ini bentuk aplikasi ini. Mana yang perlu yang kita buat ni? Ha, pengajaran ini bentuk aplikasi yang perlu kita buat. Kita hendaklah mengubah nasib diri kita sendiri dengan melakukan setiap pekerjaan dengan bersungguh-sungguh. Ha, tak boleh orang lain kita juga. Okey, itu pengajaran ayat tadi. Okey, dan yang kedua ialah setiap manusia hendaklah meyakini bahawa tiada tempat untuk memohon pertolongan ketika ditimpa bencana kecuali kepada Allah Subhanahu Wataala. Dalam surah Al Ikhlas disebut allahus Samad. Mm -hmm. Allah lah tempat bergantung. Mm -hmm. Okay? Kita tak boleh bergantung pada mungkin guru, ayah kita, kawan kita, okay? ataupun sekolah, tuition. Ah kan. Kalau tak ada tuition tak boleh, tak boleh. Okay, kita serahkan hanya kepada kepada Allah Subhanahu Taala. dan itu adalah sebaik-baik tempat kita bergantung. Okay, hmm. uh, daripada orang lain. Hmm. Okay, itu antara dua pengajaran lah yang kita boleh ambil daripada daripada ayat ini. Maknanya Allah pun memang suruh kita kan ya, kalau betul. kita ada apa-apa masalah ya. sekalipun kita memang kena minta tolong dengan Allah dahulu sebelum makhluk-makhluk lain. Jadi ustaz, untuk subjek kita pada kali ini tentang transformasi dalam kehidupan, apakah rumusan yang boleh ustaz berikan? Okey. Uh -huh. uh, terima kasih Safiqah. Maknanya uh, saya nak kongsi satu sajalah okay, rumusan dia. Okay, bila kita baca ayat 11 surah Ar-Ra'd ini, okay, sebagai motivasi kita kena jadikan dia sebagai motivasi. Okey, okey walaupun dari segi uh, maksud ayat yang sebenar dia kepada uh, kaum ya, kaum yang melakukan perubahan yang selain daripada yang dianjurkan oleh Allah Taala, maknanya kepada maksiat dan sebagainya, itu Allah Taala akan ubah. Tetapi mm -hmm. untuk kita cuba kita jadikan sebagai motivasi agar melakukan yang terbaik. Dan mm -hmm. ingat dan dan berubah Okay. Uh, kepada yang lebih positif. Ah, uh, okay. Itu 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 langkah terbaik itu pilihan terbaik. Ah, ya. uh, okey. Hmm. Okay. dan yang kedua ialah uh, kita perlu ingat ya, perubahan dalam konteks ayat tersebut bukan mengubah yang buruk menjadi yang baik. Oh, uh. bukan, bukan itu ke Ustaz? Buruk kepada baik kan? itu maksud asal oh, ayat itu. Oh, okay, ha ha. Ah, uh, kan uh -huh. maknanya uh, asal ayat itu ialah Allah tak akan mengubah nasib satu kaum itu. Uh -huh pada asasnya Allah Taala memang bagi dah cantik dah oh. beriman nikmat ha. sebab dalam hadis ni disebut kullu mm mauludin -hmm. yuladu ala fitrah maknanya kita dilahirkan ni fitrah suci mm -hmm. tapi ibunya lah penjaganya lah yang akan Bentuknya. ...menentukan mm -hmm. dia sama ada dia menjadi sesiapa kan mm -hmm. sebab itu Allah Taala jadikan satu kaum itu sebenarnya dalam situasi yang fitrah mm -hmm. selagi dia tidak mengubah okey uh, tetapi apa yang kita buat ialah menjaga anugerah baik dari Allah tu agar tidak berubah menjadi buruk. Ha. Maknanya kita jaga. Kalau Allah Ta'ala beri kita contoh kepandaian, okay? ilmu, jaga. Kekayaan, jaga. Ha. Ataupun apa-apalah anugerah yang baik, kita kena jaga. Supaya Allah Ta'ala tidak jadikan dia uh, maknanya mengubah kepada yang lain. Ada ha, berlaku kan, dia kaya tapi dia tidak bersyukur, dia tidak pernah sedekah, dia tidak pernah memberi infak kepada orang lain, akhirnya Allah Taala beri dia musibah. Hmm. Itu kesimpulan dia. Itu dia okay. rumusan daripada Ustaz mengenai dengan mata pelajaran kita pada hari ini, transformasi dalam kehidupan. Banyak kan Ustaz? Banyak sangat Ustaz kongsi yeah, kepada hari ini, Masya Allah. Jadi mudah-mudahan memberikan manfaat untuk kita semua melakukan transformasi dalam kehidupan. Jadi Ustaz, ah, saya dah jawab tadi soalan Ustaz. Murid pun, murid pun uh, dah jawab kan soalan yeah, Ustaz betul. yang Ustaz berikan kesempatan tadi. Jadi mungkin Ustaz nak uh, memberikan prestasi saya pada hari ini macam mana Ustaz? Okey, saya bagi sebab semua soalan dapat dijawab dengan baik. Okey, <laughs> Dan uh, jawapan yang juga mantap. Ah, ha, ha. saya bagi okay, 10 per 10. Oh, 10 ah, per okay. 10. Dan saya yakin Ustaz, murid-murid di rumah pun pasti dapat 10 per 10. Ya, Dan pada saat nanti 100 per 100. InsyaAllah. Insya Jadi Ustaz, Allah. kalau contoh murid-murid nak lakukan uh, latihan, pengukuhan, nak cari tentang rujukan untuk mata-mata pelajaran kita pada hari ini boleh cari di mana, Ustaz? Uh, okay. Boleh dicari di web uh, sumberku. Oh, sumberku. Uh, di situ ada semua, eh. ada semua latihan dan sebagainya berkaitan dengan pelajaran kita pada hari ini. Jadi, itu dia. Boleh murid-murid semua cari di latihan tambahan di Sumberku, insyaAllah. Jadi, Ustaz, terima kasih banyak-banyak okay, untuk sama -sama. perkongsian pada hari ini. Dan terima kasih juga kepada semua murid-murid di luar sana. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada perkongsian kita pada hari ini. Dan insyaAllah kita berjumpa lagi di lain hari. Saya tutup dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.